saya dah akan pecah kat sini lah, macam ni. Ha, dia pecah kat sini. Hai, tip 1 minit hari ni. Hari ni saya nak kongsikan khas kepada pengguna Grand Livina. Saya tahu, banyak pengguna Grand Livina yang kena masalah ni. Masalah dia ialah bila bawa kereta, lalu jalan tak rata ke, naik bonggol ke, ada bunyi besi belaga di bawah kereta ni. Bunyi besi belaga, ketak. Untuk pengguna Grand Livina, antara part yang anda kena check dan yang selalu kena, ni, subframe bush. Nampak tak subframe bush ni, apa jadi? Ni, nampak tak? Haa, dia dah pecah. Bila dia dah pecah macam ni, ini kanan side. Okay, ini kiri side. Aduh, sakitnya, tajam. Ini kiri side. Kiri side pun dah pecah, nampak? So, bila dia pecah macam ni, bush ni duduk dekat subframe ni. Dia duduk dekat subframe. Bila dia pecah, subframe ni bergerak. Bergerak dan berlaga kat bodi. Ketang juga. So, itu yang menyebabkan bunyi besi berlaga. Dan memang tak selesa lah. Okay, kalau pecah macam ni, tak ada cara lain. Memang kita akan tukar. Ini kita dah pump masuk bush yang baru. Nampak tak? Dia tak pecah. Biasa dia akan pecah kat sini lah. Macam ni. Dia pecah kat sini. Sekarang ni yang baru, dia okay. Dia cantik. Dia akan fit. Kalau anda ada masalah yang sama, ada masalah bunyi tak settle, tak tahu punca, boleh bawa datang jumpa kami di Fizy Motorsport Sawi Ipoh. Selamat tiap hari ni settle.